Perang Dunia Pertama telah meletus bermula pada 28 Julai 1914 sehingga 11 November 1918. Peperangan ini telah melibatkan pertempuran di antara dua buah pihak, yaitu pihak kuasa bersekutu yang dikenali sebagai kuasa berikat dan pihak kuasa pusat. Peperangan ini bermula di Balkan dan telah merebak dari sebuah negara ke negara yang lain, sehingga akhirnya hampir keseluruhan negara di dunia terlibat dalam Perang Dunia Pertama ini. Dalwa Uthmaniyah merupakan satu-satunya kuasa Islam yang terlibat dalam peperangan ini. Antara faktor penglibatan kerajaan Turki Uthmaniyah dalam Perang Dunia Pertama adalah untuk mendapatkan kembali wilayah-wilayah Turki. Perebutan dalam kalangan kuasa-kuasa Eropa untuk menguasai Bosnia-Herzegovina, bekas wilayah Turki Uthmaniyah di Eropa, bermula sejak abad ke-19 lagi. Kuasa-kuasa Eropa, khususnya Rusia, berhasrat untuk menguasai bumi Turki Uthmaniyah. Rusia menghasut orang Serbia di Bosnia-Herzegovina supaya memberontak terhadap pemerintahan Turki Uthmaniyah. Rusia juga membantu Serbia menentang Turki Uthmaniyah pada tahun 1878. Dengan bantuan Britain, Empire Turki Uthmaniyah masih bertahan daripada tekanan Rusia. Namun, apabila Britain mulai berbaik dengan Rusia pada tahun 1907, dan sebelum itu Britain berbaik dengan Prancis pada tahun 1904, menyebabkan keselamatan Turki Uthmaniyah mulai tergugat. Kemudian, ketiga-tiga kuasa Eropa itu berpakat untuk menguasai Empire Turki Uthmaniyah dan meruntuhkan pemerintahan Khalifah Turki. Perkara ini jelas memperlihatkan faktor penglibatan Turki dalam Perang Dunia Pertama adalah untuk menguasai semula wilayahnya. Faktor seterusnya mempertahankan wilayah Uthmaniyah di kawasan Balkan. Menjelang Perang Dunia Pertama, Turki Uthmaniyah memihak kepada Jerman dan telah menyatakan persetujuan untuk menyokong Jerman dalam Perang Dunia Pertama sekiranya Jerman memberikan bantuan dalam krisis Austria dan Serbia. Sebab utama Turki Uthmaniyah menyebelahi Jerman adalah karena bimbang dengan rancangan Rusia yang ingin menguasai wilayah-wilayah Turki Uthmaniyah di kawasan Balkan. Lagipun, Jerman tidak dianggap oleh Turki Uthmaniyah sebagai kuasa imperialis seperti Britain, Prancis, dan Rusia yang menjajah negara umat Islam. Kaisar Wilhelm II menonjolkan image-nya sebagai pembela umat Islam. Kaisar Jerman coba memujuk orang Islam bahwa mereka akan membantu perjuangan umat Islam dalam menentang penjajahan di Afrika Utara dan percobaan kuasa asing menduduki kawasan-kawasan yang masih berada di bawah penguasaan orang Islam. Dengan ini, jelaslah bahwa faktor penglibatan Turki Uthmaniyah adalah karena berharap empayanya dapat dipertahankan. Selain itu, pengisytiharan jihad juga merupakan antara faktor penglibatan kerajaan Turki Uthmaniyah dalam Perang Dunia Pertama. Apabila perang meletus antara Jerman dan Britain, dua buah kapal Jerman yaitu Goeben dan Breslau diserang oleh tentara laut British dari Laut Mediterranean ke Selat Dardanelles. Bagi melindungi perkara tersebut, dua buah kapal ini dibeli oleh Turki Uthmaniyah. Admiral Jerman yaitu Wilhelm Souchon turut dipakaikan dengan pakaian seragam tentara Turki Uthmaniyah. Tindakan Turki Uthmaniyah tersebut telah menyebabkan Rusia dan Eropa memprotes karena tindakan ini mencabar dasar pengecualian. Apabila kapal-kapal Turki Uthmaniyah menyerang Rusia pada bulan Oktober, Rusia dan sekutunya bertindak menyerang balas dengan mengisytiharkan perang pada 5 November 1914. Kerajaan Turki Uthmaniyah kemudiannya mengisytiharkan perang jihad ke atas tiga kuasa besar yaitu Britain, Rusia, dan Prancis. Pengisytiharan perang oleh Britain memaksa Turki mengeluarkan fatwa yang dikenali sebagai Jihad Akbar Fard Aynon. Jelas terbukti salah satu faktor Turki melibat diri dalam Perang Dunia Pertama ialah apabila jihad diisytiharkan.
Di samping itu, faktor penglibatan kerajaan Turki dalam Perang Dunia Pertama juga ialah Perjanjian Sykes-Picot. Perjanjian ini telah ditandatangani secara sulit antara British dan Prancis. Dalam perjanjian ini, Timur Tengah dibagikan kepada zon-zon yang menjadi wilayah mereka selepas perang. Contohnya, kawasan Teluk dan utara Syria dikuasai oleh Prancis, manakala Irak, Haifa, Akkad, dan Transjordan dikuasai oleh British. Palestina di bawah pengaruh International Administration. Sebarang keputusan yang dibuat dalam perjanjian ini turut dibincangkan bersama Rusia, sebagian sekutu dalam perang ini. Pada awalnya, Rusia bersetuju, namun kemudiannya menolak berikutan tercetusnya revolusi Bolshevik pada tahun 1917 Masehi. Rusia telah bertindak mendedahkan isi kandungan perjanjian Sykes-Picot kepada kerajaan Uthmaniyah. Hal ini menimbulkan kemarahan orang Arab karena pihak British dan Prancis telah menunjukkan ketamakan melampau dengan penguasaan wilayah umat Islam. Ini menjelaskan bahwa perjanjian Sykes-Picot telah menjadi faktor Turki terlibat dalam Perang Dunia Pertama. Akhir sekali, kerajaan Turki terlibat dalam Perang Dunia Pertama adalah disebabkan faktor gencatan senjata Mudros. Ekoran gencatan senjata Mudros pada 30 Oktober 1918, tentara bersekutu selaku pemenang memecahkan negara Uthmaniyah melalui perjanjian Sevres 1920. Pendudukan tentara bersekutu ke atas Konstantinopel dan Smyrna telah mencetuskan penubuhan gerakan kebangsaan Turki di bawah kepimpinan Mustafa Kemal pasca Antartuk, melancarkan perang kemerdekaan Turki yang menarik balik terma-terma perjanjian Sevres pada 18 September 1922. Tentara-tentara kolonial diusir dan tertubuh sebuah negara Turki yang baru. Pada 1 November, Parlemen yang baru ditubuhkan dan secara rasminya membubarkan sistem kesultanan. Maka berakhirnya era kesultanan selama 623 tahun di bawah pemerintahan Uthmaniyah. Jelaslah bahwa salah satu faktor penglibatan kerajaan Turki ialah faktor gencatan senjata Mudros.